Okey, terima kasih DJ Apis dan juga DJ Jit di Selangor FM atas perkongsian-perkongsian menarik apa antara aktiviti-aktiviti yang berlaku sepanjang minggu ini. Dan selepasnya penonton, kita teruskan siaran pada pagi ini untuk perkongsian dalam SPM sana sini. Selepasnya untuk permulaan, kita kongsikan kepada anda berkenaan inisiatif Pulih Semangat Pesakit Kanser. Dan pejuang dan pesakit kanser memerlukan sokongan untuk terus melawan penyakit dihadapi. Justeru, pelbagai program kesedaran perlu diperbanyak dalam memberi pendedahan berkenaan perkara ini. Antaranya ialah aktiviti Open Water Swim 2023 Breast Cancer Awareness dan ianya merupakan anjuran Pink Ribbon Kota Kinabalu. Hampir 100 orang terdiri orang awam serta pejuang pesakit kanser menyertai program tersebut. Dan program ini secara tidak langsung menggalakkan hubungan yang mendalam dengan persekitaran semula jadi selain mampu memulihkan semangat dan sokongan moral kepada pejuang kanser. Seterusnya berkenaan biri-biri ternakan hiasan. Pernahkah anda mendengar biri-biri janguk? Ianya selepas satu acara menarik yang diketengahkan iaitu biri-biri ternakan hiasan yang dijaga dengan rapi agar kelihatan cantik untuk dipertandingkan. Peserta Muhammad Yusuf Mustafa mula memelihara haiwan tersebut lebih 10 tahun lalu dan kini mempunyai 8 ekor biri-biri janguk. Biri-biri tersebut memiliki keunikan tersendiri selain mudah dijaga dan tidak memerlukan kos yang tinggi. Acara rakyat ini telah diperkenalkan sejak 8 tahun lalu dan mendapat sambutan menggalakkan. Jawatan Kuasa Khas Percepat Peluasan 5G. Inisiatif mempercepat peluasan liputan rangkaian 5G diteruskan ke arah satu pasukan petugas khas atau jawatan kuasa Task Force 5G Greater Ipoh ditubuhkan. Ia diumumkan Exco Komunikasi Multimedia dan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Negeri Perak Muhammad Azlan Helmi. Pasukan itu akan dianggotai pelbagai agensi antaranya pihak berkuasa tempatan PBT, Digital Nasional Berhad DNB dan Perbadanan Kemajuan Negeri Perak, PKNP. Ketika ini, status liputan 4G di Perak setakat suku kedua tahun ini telah mencapai 97.38%. Baik penonton, itu antara rangkuman yang kami bawakan dalam SPM sana sini. Kita akan berehat seketika. Kembali selepas ini, kita akan bersama dengan Zaliha Khairin untuk ruangan komentar at SPM.